Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini panas. Sanusi tunjuk bukti pindahan wang MBI RM 13 juta ke akaun di Kanada pada 2014. Berita sepenuhnya. Sanusi tunjuk bukti pindahan wang MBI RM 13 juta ke akaun di Kanada pada 2014. Pemindahan keluar RM 13 juta daripada akaun Menteri Besar di Perbadankan MBI dibuat pada 2014, kata Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Madnor hari ini. Katanya nilai wang terbabit dipindahkan ke akaun Barclays Bank dalam 4 peringkat. Katanya sebagai maklum balas ketika menjawab soalan Mukriz Mahathir PH Jitra membabitkan isu berkenaan. Slip transaksi 1 RM 3.29 juta, slip kedua 3.315 juta, slip ketiga RM 3.305 juta, dan slip keempat RM 3.278 juta. Saya tidak dapat komen lanjut sebab dia jadi dokumen pihak berkuasa. Saya harap pihak berkuasa yang terbabit dapat menjalankan siasatan seadil-adilnya, dan jika berlaku pecah amanah ataupun salah guna kuasa ataupun apa-apa menyalahi akta, katanya. Terdahulu Mukriz dalam celahannya ketika ucapan penggulungan Sanusi, mahu Sanusi mendedahkan lebih banyak maklumat membabitkan tuduhan serius itu ketika beliau menerajui kerajaan negeri. Sanusi dalam sidang media mayanya turut mendedahkan 4 slip yang didakwa sebagai bukti pemindahan wang terbabit selepas ditanya ada laporan menyatakan SPRM hadir ke pejabat Menteri Besar bagi siasatan kes terbabit. Dalam sidang media berasingan, Mukriz berkata beliau sedia bekerjasama dengan pihak berkuasa. Katanya dakwaan Sanusi tidak begitu jelas, termasuk tidak memaparkan secara terperinci dakwaan itu. Beliau juga enggan menyatakan adakah pemindahan wang ke bank itu berlaku di Kanada. Beliau berkata bank itu adalah Barclays Bank. Namun, jika Anda membuat carian di Google untuk mencari cawangan bank itu, ia tidak ada. Beliau berkata, saya dikelilingi penasihat. Saya rasa sebaliknya, saya rasa beliau yang dikelilingi penasihat. Beliau perlu berhati-hati ketika menerima nasihat. Bagaimanapun, saya tidak akan membiarkan perkara ini berlalu begitu sahaja kerana ia menjejaskan image saya sebagai bekas Menteri Besar dan credibility saya, katanya. Bagaimanapun, carian FMT di Google mendapati terdapat dua cawangan Barclays Bank, iaitu membabitkan bank pelaburannya, di mana cawangannya masing-masing berada di Calgary dan Toronto di Kanada. Sanusi sebelum ini mendakwa RM 13 juta dipindah keluar dari MBI ke satu bank di Kanada ketika Mukriz menjadi Menteri Besar Kedah. Berita penuh dari freemalaysiatoday.com, dipetik dari Info Rakyat. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.